Ada pemimpin amanah negeri Tengah ni. Asal orang tu rendang juga berasa. Asal-asal lah berasa, berasa. Kan? Bila saya buat ucapan, ucapan pertama saya. Sebagai ketua pemuda PAS kawasan Dungun. Saya menyebut dalam ucapan itu membacakan ayat surah Al-Ma'idah ayat 54. Ya ayu al amanu man yartadda minkum an dinih فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أزلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتي من يشاء أياء ينجسر أياء ينجد أساس dan dasar kita duduk dalam parti ini Ketika mana saya baru nanti Jadikan ayat ini Sebagai suatu pedoman Sebagai suatu pengajaran Bagaimana kita para pemuda Kalau kita nak menjadi Generasi yang dibantu oleh Allah Subhanahu SWT Generasi yang nak mempertahankan kemenangan Inilah ciri-ciri syarat-syarat Yang digariskan oleh Al-Quran Al, Al Tapi saya pun tak tahu Walaupun video tu naik Saya sebarkan video itu diberi tiba, -tiba yang teras. Dia kata siapa makan cili, dia rasa pedah. Mungkin dia berasa agaknya parti yang dia duduk sekarang, parti amanah itu, sudah tidak ada ciri-ciri ini. Ialah boleh kita sebut. Azillatin alal mu'minin. Aizzatin alal kafirin. Bila mana kita buat kerjasama dengan DAP dulu. Zaman tahaluf siasi. Kita tak syarat bahawa dalam tahaluf itu, kerjasama dengan DAP itu ada syarat-syaratnya. DAP tidak boleh ganggu gugat ajaran Islam. Kita kena menguasai bukan kita dikuasai. Hari ini mungkin amanah yang lahir daripada rahim itu dirasa dak puas hati. Dua kali dah rupi amanah tak puas hati dengan saya. Kali pertama, ni kali pertama tak puas hati bila saya tulis satu artikel. Saya tulis satu artikel. Artikel je simple. Artikel yang saya tulis untuk jawab kenyataan Setiausaha Agung Amno. Setiausaha Agung Amno dalam kenyataan dia menyebut bahawa kalaulah DAP ada 148 kursi, tak ada masalah yang berlaku pada negara. Soalan ini ditanya oleh wartawan kepada saya ketika mana saya selesai program notisis. Wartawan tanya saya berapa pandangan YB tentang kenyataan yang dikeluarkan oleh Setiausaha Agung Amno ini. Masa tu saya pun Yelah kita pun tak, tahu berita ni Bila kita baca pun pun ada Satu lapan kerusi Maknanya DAP dapat dua per tiga kerusi Cuba bayangkan Apabila DAP dapat dua per tiga kerusi Kita belajar dengan apa yang berlaku kepada Orang Melayu di Singapura Kebetulan baru-baru ini baru saja selesai Pilihan raya di Singapura Parti yang memerintah, parti PAP, parti petik. Apa yang dia buat? Bila dia naik jadi kerajaan, dia buat gerrymandering. Dipecah-pecahkan kuasa orang Melayu. Dipecah-pecahkan kuasa parlimen. Kursi parlimen orang Melayu. Orang Melayu yang sepatutnya ada kursi yang besar, bila dipecah-pecahkan, orang Melayu sudah jadi minoriti dalam kerajaan. Dan 148 kursi ni besar. Sebab apa? Sebab dia adalah 2 per 3 kursi di parlimen. Dan kalau 2 per 3 kursi di parlimen, maknanya DAP boleh ubah bila-bila masa saja kursi parlimen. Dan itu isu besar. Saya sebut. Yang pertama, saya kata tentang gerrymandering. Perubahan kuasa politik orang Melayu. Yang kedua saya sebut Kalau diberikan dia ada 148 kursi Yang ni tak perlu kuasa parlimen Tak perlu kuasa raja-raja Akan dikurangkan bajet Untuk agama Islam Dan yang ketiga Yang juga merupakan isu yang besar Dan isu ini berlaku di Singapura Bagaimana pos-pos strategi Tidak lagi diberi pada orang Melayu Ketua Hakim Negara Ketua Polis Negara Panglima Akatan Tentera, apa yang berlaku di Singapura, semuanya diberikan kepada orang bukan Melayu. Dan ini isu besar. Tiba-tiba, saya pun tak tahu di mana kenyataan saya itu salah. Ada peguam daripada PANG Parti Amanah. Yang kedua tadi, ni yang pertama. Dia sebut dalam Malaysia kini, dia kata kenyataan saya itu menyentuh tentang kuasa Raja-Raja Melayu. Saya dua tiga kali baca, aku baca, tak ada pun sebut Raja-Raja. Baca ke atas pula, tak ada ke bawah tak ada, ke kiri tak ada, kanan tak ada. Tanya sahabat-sahabat, sahabat-sahabat peguam kata tak ada. Dah sahabat-sahabat peguam kata kalau dia tak tu dia suruh saya keluarkan satu satu apa? Letter of Demand, LOD. Dan saya suku kenyataan. Keluarkan satu kenyataan di FB saya baru ini kenyataan buruk yang cuba untuk Meruntuhkan dan cuba untuk merendah-rendahkan mata bak saya Dan cuba untuk mengaitkan dengan perkara yang tidak pernah saya sebut